Tôi đến là mà cái tâm niệm là y. Ờ biết y. Bà bên bà xoay cái lách tí. Đi. Dari beliau kesuanya umrah. Umdai ben penwit ya ka jingya lenti jono jonoro. Pi ya la ka lenti. Ngiru la ka lenti. San. Kaya me ju. Ya pai no sa ya. Lalade beliau ruwan hani kran. Lade umrat ni kesu pi de ben ya la ka jong lenti. Umdai ben penwit ya ka lenti jono jonoro. Lada video beri wan kerana ni. Lada video kusuit dan ni umrat. Ya ilah ke jongan nanti. Mendiri di siapa? Mendiri ya apa yang nak usar ya? Ya apa yang nak usar ya? Apa yang nak kerip pecah kelayan? Ya, apa-apa. Ring, lebih cepat no. Lepas ni. Kau tu bukti biar dah hap kali saya. Kau benar enggak ikh dah.